Hello. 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 Terima kasih kerana anda memilih Koko TV. Ada judul. Jatuhkan nasi. What did you do? Kenapa jatuhkan? Mami angry at you. Mami angry at you. Mami very angry. Say sorry, Mami. Sorry, Mami. Say. Say sorry, Mami. Say sorry, Mami. Fatima. Fatima. Say sorry, Mami. Hug, Mami. No. You don't think so? You don't think I deserve a hug? No? No. Gah, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit eh. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Dengan sumpahan mulut aku.